مجدي إذا لم يردع الجاهل منا العقلاء. يا دهاة القوم مهلا كم رجال. Nen, kau, dia nak makan ini ni, ya? Di luma, di luma, di perasan. Oh, ya, peta, Endol. Endol, kuantok kue kelabaan, kena awan. Kau yang raja ini, tu. Kau yang raja ini tawan maju, tak mengisi. Selamat buat penyataan saya ini nih ya.